Assalamualaikum, salam sejahtera, Sembang EPL episod yang ke-6 tak salah saya. Hari ini saya Amin Fuad bersama dengan rakan saya Zarif, penyokong Liverpool yang kita dah lama tak bercakap dengan dia. Mungkin hari ini kita nak kupaskan tentang prestasi semasa Liverpool. Nampak tak semangat lah? Nampak lemau, bukan nampak lemau, memang lemau. Berdasarkan dan berpandukan kepada di mana Liverpool berada di tangga Liga Perdana sekarang ni, English Premier League, memang tak bermaya. Tak bermaya. Okey, baru-baru ni Zarif menang lawan Man City. Champion Man City, and then menang lawan West Ham. Betul, 3 kali menang. Lepas tu terceduk, kalah, betul. tewas dengan pasukan yang berada di bawah. Yang pasukan tu menang sekali dalam season ni so far. Dan dia menang kali kedua dengan Liverpool. Jadi adakah kau hang rasa benda ni mengejutkan? Ke hang rasa macam okey dengan prestasi yang terumbang ambing? Macam mana? Dia macam ni lah. Dia prestasi tu memang kita tahu dah tak sebaik yang kita jangkakan. Tetapi untuk kalah dengan Forest tu orang kata apa, sudah no disrespect to Forest of course no disrespect, tapi orang kata apa, sudah jatuh di timpa tangga. Sebab kita tahu masalah-masalah Liverpool, dan kita juga tahu yang talent yang Liverpool ada. Sebagai contoh tadi kita sebut Harvey, Curtis, Harvey Elliott, Curtis dan juga Fabio. Depa ni satu benda yang dia talented players, but then daripada hasil game yang kita tengok tu, kita tahu satu benda adalah di mana kita boleh merumuskan depa tak boleh main bersama, ataupun sebenarnya depa tak ready. Adakah depa ni tak ready lagi untuk first team action? Tak juga, sebab sebagai pemain-pemain, walaupun tak kisahlah, kalau anda bermain dengan pasukan Liverpool, tak kisahlah kalau anda di bangku simpanan ke ataupun di hujung-hujung squad depth, you have to be always ready, because we are talking about you are playing a top flight league. You are playing English Premier League. You are playing with one of the best club in the world. And untuk alasan nak bagi tak ready ni agak picisan lah. Adakah mungkin sebab terlampau ramai sangat pemain yang kurang berpengalaman? Okay, talented tapi kurang berpengalaman dari segi Carvalho, dari segi Harvey Elliott, dari segi lagi seorang siapa lagi? Curtis Jones. Okay. Bila mereka main sekali, terlampau ramai sangat, 3-4 orang yang tak berpengalaman ni. Mungkin kalau seorang dua orang tak apa, tapi ni 3 orang sekali. Pengalaman mungkin, tapi aku rasa lebih kuat kepada chemistry. Dia tak ada chemistry tu, bukan pengalaman, chemistry. Because kita tahu, tapi untuk ada chemistry kena ada pengalaman. Not necessarily. Okay. Aku berpendapat berbeza sikit, sebab untuk aku chemistry ni hanya boleh terlahir apabila ada enough understanding. Kan? Pengalaman betul penting memainkan orang kata satu contribution yang important, penting, tetapi lebih penting adalah untuk ada satu di mana chemistry yang pemahaman yang sangat tinggi atau dalam antara pemain-pemain untuk hasilkan permainan yang cantik. Okay, tapi kita tengok Carvalho, Jones dengan Elliott. Kau rasa mereka ni 3 orang ni, adakah kalau hang tengok letak dekat tim top 2, top 3, dia orang boleh main first 11 ke tak? Macam Man City, macam even sekarang kita boleh cakap Chelsea. Not Man City, not Chelsea, tapi mereka ni akan boleh main dan akan diturunkan oleh tim-tim yang macam Arsenal. Okay. Tapi Arsenal tengah top. Arsenal kena top. Arsenal ni dia terbalik. Liverpool tahu season ni dia ambil apa yang Arsenal selama ni kita kenal, dengan izin consistently inconsistent. Tapi season ni Arsenal kira okey sikit, Liverpool yang jadi macam tu. Kecederaan memainkan peranan? Of sebab course. Kita tengok Diaz, Matip, Konate, Nunez, Thiago, Keita, Jota. Ini pemain Jota utama. bau baik betul keluar balik. Ini semua pemain utama yang tak ada. Adakah betul. Ini memainkan peranan sudah tentulah, sudah pasti ini memainkan peranan yang penting, dan dia ada, orang panggil apa, dia ada ripple effect ataupun domino effect apabila benda tu berlaku. Dan macam tadi kita katalah, you kena tukar gameplay, dan apabila you tukar gameplay, barisan yang diturunkan tak boleh execute, tak boleh jalankan gameplay. Itu yang aku cakap, Harvey, Elliott, Curtis Jones dengan Carvalho. Dan bukan pengalaman, again, it's chemistry for me.
And I strongly believe in chemistry. Hang mungkin betul pengalaman juga memainkan peranan, tapi aku lebih berat kepada chemistry. Okey, Liverpool tak menang lagi di gelanggang di gelanggang pihak lawan. Away game tak menang Hang rasa apa yang perlu dilakukan oleh Klopp? Sebab kalau kita tengok, kalau pada pendapat aku, squad depth Liverpool tak cukup kuat. Betul. Siapa yang nak menggantikan Jota, siapa yang nak menggantikan Thiago, siapa especially kat belah tengah tu, sebab semua orang duk cakap Liverpool kena sign satu pemain midfield yang world class yang boleh masuk tu kan. Hang setuju? Adakah itu benda yang Klopp perlu lakukan musim ataupun bulan Januari ni? Dia kadang-kadang bila kita kata nak sign pemain, semua orang boleh bersetuju benda tu lah. Tapi pemain yang bakal kita bawa masuk ataupun sign tu, adakah dia boleh terus gel well dengan gaya permainan ataupun gaya pemain lain. So tu pun salah satu orang kata perkara yang kita kena tengok lah kan. Tapi having said that, sekarang ni kita dah ketandusan pilihan. So nak tak nak, mau tak mau, memang kena sign player kan. Tapi window pun dah tutup kan. Dan so apa Klopp boleh buat? Dia have to make do with whatever yang they have lah kan. Semuanya kita berharap untuk musim ni kalau boleh dapat top 4 pun mungkin nasib baik lah. Okey, apa jadi dengan Mo Salah musim ni? Oh, okey. Salah satu question mark lepas dia sign kontrak baru, mungkin buat 300 ke 350 ribu gaji dia. Terus performance drop. Dan kalau hang boleh tengok history ataupun sebelum ni punya insiden dah banyak pemain yang bila dah sign kontrak besar dia jatuh. Contohnya Alexis Sanchez, bila dia sign dekat United, gaji dia 400,000, lepas tu dia dah tak perform sebab mungkin dia dah terlalu selesa. Adakah itu yang terjadi kepada Mo Salah? Dia mungkin ada dua kemungkinan. Satu kemungkinan bukan pasal selesa, tapi terlampau pressure yang besar. Sebab apabila hang dah di reward ataupun hang dapat benda-benda yang hang minta di meja rundingan, okey, so hang jadi ada different type of level of stress because hang punya keperluan untuk perform tu lagi tinggi pada sebelum. Bukan kata sebelum ni tak payah perform, tapi lani pressure tu kadang-kadang self imposed. Tu satu. Yang kedua adalah kita tahu tulang belakang Salah selama ini adalah Mane. Macam mana Mane fit dia, make he play better. Tapi ramai penyokong Liverpool cakap ataupun pandit-pandit expert cakap bukan sebab Mane tak ada masalah sebenarnya. Ataupun hang sendiri, sebab aku berpendapat kehilangan Mane itu besar. Betul. Tapi ramai penyokong Liverpool cakap tak adalah, Mane hilang tak ada masalah. Okey, sebab bila dia kata Mane hilang tak ada masalah tu, aku tak pasti dia merujuk kepada gameplay saja ataupun dia merujuk kepada keseluruhan squad kan. Gameplay, influence, work rate Mane dalam game ini semua contributed sebab kita tahu work rate Mane ni close to none lah. He's a very hardworking player. Dia kalau contoh zaman dulu legend ni, kita tengok macam mana Cafu duk lari turun, lari naik, lari turun. Henderson pun rajin, bukan tak rajin, tapi Mane dia ada a bit of flair yang di mana kadang-kadang dia macam kita masak lah kan, tak payah bahan banyak pun, ada garam sikit pun dia jadi lain. That is what Mane is to Liverpool. Okey, Klopp kata nasib tak menyebelahi pasukan Liverpool. Adakah itu pun memainkan peranan penting ataupun kau rasa macam mana? Okey, untuk asalnya pandangan tu yang paling baru yang depa interview dia dengan game Nottingham Forest lah. Itu kalau aku kena bersetuju, sebab kalau tengok macam mana Forest main, depa play very deep. And depa score masa set piece, betul kan? So kalau gameplay macam tu yang terbukti di mana kalau hang main dengan better gameplay, tetapi kalau hang tak boleh score, dan memang nasib is not on your. Sebab kalau kita tengok statistik Liverpool dalam liga dari segi expected goals, maksudnya expected goals ni chances created nombor 5 dalam liga. Okay, not bad nombor 5. Tapi Liverpool nombor 13 dalam expected goals allowed. Dalam expected goals yang melepaskan gol nombor 13. Maknanya teruk lah tu. Sebab nombor 1 Man City, maknanya dia susah nak lepas gol. Betul. So ini menunjukkan Liverpool ni senang nak bocor. Betul. Tapi okey, ini cakap pasal pertahanan pula. Kita tahu Matip dengan Konate tak ada. Tapi still ada Van Dijk. Okeylah, Robinson. Dan kadang-kadang Milner pun boleh main juga. Dan Robinson dengan Trent ada keluar masuk because of injury lah. Adakah hang rasa musim ni because of kebocoran tu teruk sangat? Yang tu pun of course dia macam ni, dia macam pepatah kata, the best defense is attacking. Tapi bila hang tak boleh attack, hang kena boleh defend lah. Tapi bila defend pun hang tak boleh,
masalah. Attack pun tak berapa tajam. Inilah realiti yang kita ada hari ni lah kan. Okey, saban musim 2-3 musim ataupun 3-4 musim kita selalu tengok Liverpool yang mencabar Man City ataupun Man City mencabar Liverpool, okey? Ataupun mungkin ada satu season yang United dapat second tu Liverpool ni kan. Tapi kita expect sebelum season ataupun musim bermula, kita expect Liverpool untuk berada di top 2 untuk challenge Man City. Adakah hang rasa Liverpool masih boleh challenge ataupun challenge lah bagi cabaran kepada Man City, ataupun hang rasa macam hang cakap tadi top 4 pun dah good enough lah? Okay, to be honest, secara jujurnya dengan gameplay yang ada lah ni, top 4 tu kira nasib baik. Tapi kalau kata one on one, that means contoh top flight punya team datang main dekat Liverpool ataupun Liverpool main dekat away top flight, Liverpool masih lagi boleh bagi cabaran yang sengit. So sebagai contoh macam baru ni pun City kalah dan sebagainya. So benda tu boleh berlaku, tapi benda tu akan berlaku secara occasionally. So kita tak mahu benda tu sebab liga ada 38 match. So kalau nak main occasionally ya, that is not what we expected from Liverpool lah. So juara tak boleh lah? Juara liga-liga okey. Liga Eropah. Bukan liga EPL lah. Betul. Itu dah gone. Do you think it's gone? I think almost as good as gone lah. Because we don't have enough squad depth to focus on that. Okay. So aku rasa itu saja. Akhirnya kita berbincang juga pasal kemerosotan Liverpool, sebab kita ingat masa lawan Man City tu, itu adalah bibit kebangkitan pasukan Liverpool. Uprising kan, tapi tak apa jadi ya. Tiba-tiba lawan Nottingham Forest kita nampak ada lagi masalah. Yalah, kecederaan. Macam Klopp kata, kita ada 13, 14, 15 kecederaan yang ada pemain dan pemain-pemain utama, dan dia orang tak boleh nak cope dengan kecederaan tu kan. Betul. So kita akan jumpa lagi di episod yang akan datang dalam perbincangan yang lain pula. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.